Siapa dengar lagu K-pop? Angkat tangan. Bagus sih. Siapa dengar lagu BBNU? Angkat tangan. Wah, ini dia. Wah, cantik dia. Okey. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa nama? Fatih. Fatih. Okey, Fatih dah sekolah belum? Belum. Duduk kat mana? Kat UK ke kat Perdana? UK. Kat UK. Okey, orang UK lah cakap Inggeris lah ya. Okey. Pernah dengar lagu Nasyid tak? Dengar. Lagu apa tu? Nasyid. Lagu Nasyid. Ha, betul lah lagu Nasyid. Ha, awak gelak tak eh? Ha, UK. Okey. Siapa yang pernah dengar lagu 25 Rasul? Wah, bagus Badia. Lagi siapa? Mamai. Siapa pernah dengar lagu Sifat 20? Okey. Siapa pernah dengar lagu 10 Malaikat? Wow, orang UK ni tera-tera. Okey, kita test lah. Betul-betul tak diorang dengar kan? Kita test dengan lagu Sifat 20 dulu. Macam mana lagu dia? Macam ni. Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Hayya nazkur sifat Allah Hayya narif wahda Sami'an basirat mutakalliman.